Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua. Saya Dr. Ruhaila Abdul Rahim dari Hospital Pakar KPJ Bandar Maharani. Hari ini saya nak berkongsi dengan semua tentang satu penyakit iaitu penyakit gout. Okay, gout ialah satu penyakit keradangan sendi. Dia boleh efek pada mana-mana sendi, terutama sendi ibu jari kaki, di mana ia boleh berlaku secara tiba-tiba menjadi sakit, bengkak dan juga merah. Nak tahu tak punca utama penyakit gout ini ialah tahap uric acid yang tinggi dalam badan disebabkan oleh faktor pemakanan, keturunan, obesiti dan juga penyakit-penyakit kronik yang lain. Setengah-setengah ubat yang kita makan juga boleh menyebabkan uric acid tinggi. Baiklah, kalau nak tahu, kaum lelaki paling ramai dapat gout. Sebab bila kaum lelaki mencapai umur akhir balik, tidak kira peringkat umur mereka, mereka boleh mendapat gout berbanding dengan kaum wanita. Kaum wanita, mereka terhindar dari penyakit gout kebanyakannya lah, kecuali selepas mereka mencapai umur menopause atau putus haid. Penyakit gout, jika ia serangan acute, iaitu serangan tiba-tiba, ia akan menjadi sendi itu menjadi sakit dan bengkak dan panas. Okey, tetapi jika penyakit gout itu telah lama atau kita panggil chronic gout, ia boleh menjadi benjolan-benjolan pada badan seperti di siku, di telinga, di kaki. Ia disebabkan oleh pemendakan uric acid yang terlampau tinggi dalam badan di sendi-sendi tersebut. Ya, insya-Allah pesakit yang mengalami penyakit gout ini boleh sembuh jika mendapat rawatan yang sesuai dan pemakanan yang terkawal. Selain daripada ubat tahan sakit, terdapat banyak ubat di luar sana yang boleh mengurangkan kadar tahap uric acid dalam badan. Jadi, ubat-ubatan ini dapat mencegah daripada berlakunya serangan gout. Serangan gout yang terlalu kerap dan uric acid yang terlalu tinggi dalam badan boleh menyebabkan komplikasi. So, ini yang kita tak nak dan ini yang nak kita elakkan. Komplikasi yang hendak kita hindarkan adalah kegagalan buah pinggang. Uric acid yang tinggi dalam badan, dia boleh pergi kat buah pinggang menyebabkan buah pinggang rosak. Boleh menyebabkan batu karang. Ia juga boleh pergi kat sendi-sendi menyebabkan yang benjolan-benjolan yang saya sebutkan tadi. Memudah saja tipsnya. Yang pertama, kawal pemakanan. Yang kedua, pastikan minum air yang cukup. Okey, apa makanan yang perlu dielakkan? Ketika buka puasa tu, tentu kita rasa nak makan macam-macam kan? Kenalah kawal. Makanan yang tinggi uric acid kena elakkan atau kurangkan. Antara makanan yang tinggi uric acidnya ialah makanan laut. Terutama makanan yang bercerah macam kerang, kupang, ya, udang. Daging pun kena kurangkan. Makanan lain adalah seperti kacang, okey, sayur-sayuran seperti asparagus, ikan tuna, ikan sardin, ikan bilis pun banyak uric acid. Jadi berhati-hati ya bila makan. Okey, yang kedua, minum air secukupnya. Kalau kita kurang air, mudah dapat gout. Jadi macam mana kita cukup air masa bulan puasa ni? Yang pertama, minum air 2 gelas ketika buka puasa. Sekurang-kurangnya 2 gelas lah. Kemudian antara maghrib dan isyak, minum lagi 2 gelas. Selepas terawih tu boleh minum lagi 2 gelas. Dan ketika sahur, minum lagi 2 gelas. Kan cukup 8 gelas satu hari, senang kan? Okey, jadi itu adalah tips-tips untuk mengawal penyakit gout ini. Bukan saja waktu Ramadan, waktu-waktu lain pun. Kawal pemakanan, okey? Okey, jadi jika anda semua ada sesiapa yang mempunyai gejala-gejala penyakit gout seperti yang saya sebutkan tadi, silalah berjumpa dengan doktor anda. Kerana kita nak elakkan komplikasi daripada berlaku. Antara komplikasi yang boleh berlaku ialah kegagalan buah pinggang, kerusakan sendi, batu karang. Okey, uric acid tinggi juga boleh menyebabkan sendi-sendi kita rosak tau, sebab dia pergi dekat sendi-sendi tu, dia makan sendi-sendi itu menjadi bengkok-bengkok. Dan yang benjolan-benjolan yang saya sebutkan tadi pun ada antara komplikasi. Baiklah, itu sahaja. Selamat berpuasa dan selamat berbuka. Tapi kawan makan tau. Bye.